Assalamualaikum. Anda sedang menonton channel Haji Ahmad Motovlog. Roll. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake, cause I don't fucking care. Yo guys, selamat petang guys. Aku baru selesai kerja urusan di PKNS Shah Alam. Sekarang on the way pergi kapal. Aku ada dua masalah. Actually satu masalah yang aku hadapi sekarang dengan motor Yamaha Legenda ni, tentang absorber dia. Aku ada buat video sebelum ni, aku pakai APIDO. Oh, tak apa nak sedap. Aku tinggikan, dia masih lagi macam rapat. Bila langgar lubang ke bonggol ke, dia terhentak kuat sangat. So bila aku dah turunkan pun sama juga, lebih kurang. Aku dah turun pun sama juga, dia punya hentakan macam tak function. So tengoklah, aku rasa macam nak tukar rantai dulu. Tapi pada aku absorber ni lagi penting. Bila naik seorang dia okey sikit hentakan dia. Kalau naik dua orang, oh, langgar lubang kecil pun hentakan dia sampai habis. Tak boleh brain aku. Suspension kalau tak memuaskan, oh, memang tak best lah. Planning aku hari ni, sementara ada masa ni kan, aku nak tukar rantai rantai O-ring. Kali ni aku nak tukar rantai O-ring. Semalam aku dah boleh pasang, tapi sprocket pula tak ada. Ni absorber ni buat aku rasa macam rimas. So seloknya aku pergi bengkel tu. Aku pergi singgah lah mana-mana bengkel pun, tanya pasal absorber ni. Kalau rasa dia kata perlu tukar, mungkin kemungkinan besar aku akan tukar yang lain lah. Kalau dia boleh buat sesuatu pada absorber ni, mungkin aku akan terus tukar rantai dan sprocket O-ring. Semua orang akan rasa macam apa yang aku rasa. Bila suspension kau tak best, kau nak bawa pun jadi tak best. So perlu cantik kan kau punya suspension, baru kau boleh buat benda yang lain. Masa motor ni mula-mula keluar dulu, sekali aku pakai O-ring. Lama juga aku pakai. Tahan, memang tahan. O-ring ni satu best dia, kurang longgar, kurang kendur lah. Kurang kendur, bunyi senyap. Okay guys, sampai kedai nanti aku sambung lah. Alright, ciao bro. So dah sampai bengkel. Aku rasa aku tukar rantai dahulu, sebab ada alternatif lain pasal absorber. Alamak. Okey, dah tukar O-ring. Okey, selesai kita tukar rantai. Okey guys, untuk absorber, komen aku dah masukkan angin dekat dia tabung tu. Harap-harap okey lah. So untuk rantai O-ring,
Aku guna warna hitam. Warna hitam sebab warna gold dah. Bila aku fikir ramai sangat yang pakai gold, walaupun cantik, jadi aku pakai warna hitam. Ada kelainan sikit. Ok lah guys, Zober punya masalah dah settle. So rantai pun kita dah tukar O-ring. Aduh, ok. Aku puas hati kerja hari ni. Ok guys, sampai di sini saja vlog aku. Pada mereka yang baru singgah ke channel Haji Ahmad, jangan lupa tekan button subscribe, like, share dan komen sebagainya. Kita berjumpa di next video, InsyaAllah. Aku Haji Ahmad. Assalamualaikum. Bye bye.